بيته الكريم وإلى حضرة شيخنا ولمعلمينا ولأستاذنا وإلى الملائكة المقربين والشهداء والعلماء والصالحين وآل كل وأصحاب كل وإلى أرواح أبينا آدم أمنا حواء وما تمثل بينهما وإلى أرواح والدينا وأجدادنا وإلى أرواح أهل القبور وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بشأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله وبحمده والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الذي كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين وبحر الداهين. آمنت بالله الملك لا شريك له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمة وانصر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. قال المصنف رحمه الله تعالى ونحو ركته في درجه المراد. اللهم اني اسالك اللهم اني اسالك اللهم اني اسالك الحمد لله الحمد لله الذي رفع رتبة أهل طاعته ببعض فضله وخفض أهل المعصية والغفلة بعدله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فإن من أجل ما وضع في الإسلام من العلوم الشريفة وأخبر عنه الأعلام من الأوضاع المنيفة علم العربية والقياسات النحوية إذ بها يفهم كتاب الله العزيز ويحقق ويؤين على النطق في معانيه الغامضة ويدقق ويتضح بها من الأحاديث النبوية والأحكام الشرعية ما تنبو عنه الأفهام وينفتح من مشاكلها وشوارد مسالكها ما يعرض من الإيهام والإبهام فهو مما من الله تعالى به من النعم. أما بعد adapun kamaria daripada itu. Amma ba'du adapun kamadian daripada itu ai ba'da albasmalati walhamdalati wassalati wassalami fa inna min
amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu ai ba'dal basmalati. Kemudian daripada basmalah. Apa dia basmalah? Yaitu mengucap bismillahirrahmanirrahim. Walhamdalati dan hamdalah. Dia ucap alhamdulillah. Al-basmalati. Basmalah maknanya ucap alhamdulillah. Ucap bismillah. Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ucap wani alhamdulillah. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu kami pada ba'dal basmalati walhamdalati wassalami kepada kemudian daripada ucap basmalah, ucap bismillahirrahmanirrahim. Dia ucap alhamdalah, ucap alhamdulillah. Islam dia salah. Apa dah tu? Fa inna min ajalli ma wudi'a fil islami. Fa inna min ajalli. Maka bahawasa. Fa inna min ajalli. Maka bahawasa. Sebesar-besar bagi barang. Fa inna min ajalli. Maka bahawasa. Daripada sebesar-besar maka bahawasa daripada sebesar-besar bagi barang wudi'a ye di hata akerio akema hata-hata fil islami pada Islam. Apa dia ma min baye pada ma wudi'a. Apa dia ma wudi'a barang tu minal ulumi syarifati daripada segala ilmu-ilmu yang mulia. Wa ukhbira anhu al-a'lam. Wa ukhbira atah pada kata wudi'a. Wa ukhbira anhu dadi khabar, dadi cerita anhu daripada nyu daripada ma anhu an ma dicerita al-a'lam. Ini bagi ukhbira. Wa ukhbira anhu dadi cerita dadi khabar anhu daripadanya pada ma al-a'lamu ake segala al-a'lam. Al-a'lamu ake segala al-a'lam. Apa dia? Minal awdo'i. Mi terbayar. Mi bayar pada kata ma'ukhbir al-a'lamu tu. Ini ma'atof tu. Mi bayar pada kata ma'ukhbir anhu. Apa dia ma'ukhbir anhu? Minal awdo'i al-munifati. Daripada segala hatare-hatare al-munifati ia lebih ataupun ia dikhabarkan minal awdo'il munifati daripada segala hatare-hatare ia lebih dan ia dikhabarkan ilmal arabiyyati ilmane ilma jadi khabar bagi fa inna dia fa inna min dia wan ilman isim bagi inna muakhar fa inna min ajalli ta fa inna inna na ilma jadi isim inna muakhar ilmal arabiyyati wal qiyasatin nahawiyyati ilmu ia bahasa Arab biasa dia asal dia lah asal dia untuk depan ilma ni asal dia nya
fa inna ilmal arabiyyati wal qiyasin nahawiyyati min ajallima. Ada gitu. Jadi pani fa inna, inna itu beramal tu. Ilma jadi isi inna muakhad min min ajalliya min ta'alluq mahzu. Jadi khabar inna muqaddam. Asariyanya fa inna ilmal arabiyyati wal qiyas wal qiyasatin nahawiyyati kainun min ajalli ma wudi'a fil islami. Gitu. Maka bahawa so ilmu ya bahasa Arab, apabila kata ilmu Arabi masuk nahu, masuk surah, masuk mantik, bayar maknanya. Wal qiyasati atah pada al-arabiyyati. Mana wal qiyasa wal qiyasati atah pada ilmal arabiyyati. Wal qiyasatin nahawiyyati dan sel qiyah-qiyah. Al-qiyasati ay al-qawaidi. Al-qiyasati ay al-qawaidi an-nahawiyyata. Wal-qiyasati an-nahawiyyata. Berkata-tah. Wal-qiyasati ay wal-qawaidi an-nahawiyyata. Dan segala faedah-faedah ia bahasa nahwu. Semua ni ilmu Arabi, kaedah nahwu, ada nahwu ni ialah ada ia daripada sebesar-besar bagi barat wudi'a fil islamiyah. Sebab apa gitu? Iz biha yufhamu kitabullahil azizi. Iz itali dah. Itali jadi elak pada kata min ajaliyah. Sebab apa ilmu Arabiyah al-qiyasat nahwiyah ni besar-besar-besar barang? Ya dihati pada Islam. Iz biha itali elak pada kata min ajali. Iz biha kerana biha dengannya atau berdengar dia. Iz biha kerana dengannya, dengar dia dengan ilmil arabiyyati wal qiyas nahwiyah. Iz biha kerana biha dengannya ataupun dengar dia dengan ilmil arabiyyati wal qiyasat nahwiyyati yufhamu kitabullahil azizi, dipaham direti akan kita Allah ya mulia. Yufhamu kitabullahil azizi, dipaham dan direti akan kita Allah. Maka kita Allah Al-Quran tu al-azizi al-azizu ya mulia ataupun ya besar, mana ya lebih sekali ya. Maknanya kalau orang itu reti ilmu Arabiyah, retilah Quran, mudah reti Quran. Reti ilmu nahwu, reti Quran, faham Quran lah. Kalau orang itu tak reti nahwu surah, baca Quran pun, ngajar Quran pun tak tahqiq dah. Wa yuhaqqaqu atah pada kata yufhamu. Wa yuhaqqaqu wa yu'ayyanu alan nutqi fi ma'anihi al-ghamidati wa yuhaqqaqu dadi tahqiq dadi yak wa yuhaqqaqu dadi tahqiq akhiriyo ake kitabullah wa yu'ayyanu dadi ta'yin ditetu ya tamuradih tu ya pani wa yu'ayyanu atabati yuhaqqaqu bang atamuradih wa yuhaqqaqu wa yu'ayyan dadi tahaqquq akhir dia akhir kitabullah dadi yak diyakin diyakin akhir dia akhir kitabullah tahaqquq de yakin alan nutqi ala tu ala taluk belaka taluk pada kata taluk pada yuhaqqaqu de yu'ayyan
dia tahakut dan dia yakin dia tetu wa yu'ayyanu mana dia yakin dan dia tetu ala nutqi di atas bertutur fi ma'anihi bertutur tu fi kalau kata nutqi bertutur fi ma'anihi pada segala makna-maknanya kitabillahi makna-makna al-ghamidati al-ghamidati sifat kata sifat pada ma'anihi al-ghamidati makna-makna al-ghamidati ia pelik dia ia payuh ia suka tu fi ma'a alan nutqi fi ma'ani di atas bertutu pada segala makna-makna nyupana kitabillah al-ghamidati mana bani ia pelik daya tersembunyi ia daya bani sulit ia susah al-ghamidati ia tersembunyi daya sulit daya susah ia ia ma'anihi mana-mana Quran tu ia payuh ia susah kita akan reti bila kita reti ilmu Arabi mana kata wa yudakaku atau lagi atas pada kata you faham lagi wa yudakaku wa yattadihu biha wa yudakaku de dihalusi akedio wayudakaku de dihalusi akedio ake kitabullahi wayattadihu biha de ternyata wayattadihu biha de ternyata de terang biha dengannya dengan ilmu wa yattadihu biha de ternyata de terang biha ai bisababiha biha ai bisababiha dengan sababnya sabab biha ai bi ilmil arabiyati wal qiyas nahwiyati wa yattadihu biha de ternyata de terbuka dia terang biha dengannya dengan ilmi al-arabiyyati wal qiyasat nahwiyyati ternyata min oh jadi apa ni min ya? Min bayan bayan muqaddar pada ma belakang tu ma tambu belakang tu ma tepa'in ma tepa'in bagi yattadihu biha asal dia ni wa yattadihu biha ma tanbu anhu al-haf al-afhamu wa yattadihu biha dia ternyata dengannya dengan sahabatnya sahabat ilmu Arabiyah ni ma oleh bare tanbu anhu tanbu ya jauh tanbu ya jauh anhu daripada ma tu ma oleh bare tambu anhu ye jauh anhu daripada nyu pada ma tu jauh-jauh al afham ay bagi tambu al afhamu oleh paham kita lah. Oleh pahaman apa dia ma minal ahaditsin nabawiyati wal ahkamis syar'iyyati daripada segala hadis-hadis ye bahasa nabi wal ahkamis syar'iyyati dari segala hukum-hukum ye bahasa syarak
Mananya apabila kita reti ilmu Arabi, reti nahu, reti sorah, reti mantik, reti bayat, hadis pun kita mudah faham. Ha, hukum-hukum syarak pun kita mudah reti je. Wa yang fatihu mimma syakiliha wa syawaridi masalikiha ma ya'aridu minal ihami wal ibhami. Wa yang fatihu Allah, Allah pada kata yattadihu. Wa yang fatihu ay wa yang fatihu biha, wa yang fatihu biha, dan terbukalah ay biha dengannya, dengan sahabatnya. Di atas pada kata apa ni, wa yang fatihu atas pada yattadihu, entah kedi ay biha, wa yang fatihu biha, dan terbukalah biha dengannya, dengan sahabatnya. Sabak ilmil arabiyati wal qiyasat nahawiyati ni terbuka ma belakai tu ma ya belakai ma ya aridu belakai pakai bagi yang fatihu min masyad min tu tak min tu bayi muqaddai pada ma belakai payah dah asal dia asal dia wa yang fatihu biha ma ya aridu minal ihami wal ibhami mimma syakiliha wa syawaridi masalikiha wa yang fatihu biha da terbukalah biha ay bisababiha dengan sababnya sabab ilmil arabiyah ni ma oleh bare yang aridu ye kedatangnya iyo yang aridu ye kedatangnya iyo iyo ma kedatangnya tu minal ihami wal ibhami daripada waham. Apa dia ihami waham? Waham ni apa panggil apa ni benda ye datang hati ya tu waham. Minal ihami daripada waham, waham iaitu benda ia datang di dalam hati seorang tu pun iham al ihami waham, iaitu benda ia datang di dalam hati seorang. Wal ibhami atas pada al ihami wal ibhami de kesamaran, kesamaran de apa hati dia de kesamaran. Dia apa ni wal ibhami atas pada al ihami apa atas muradih ya. Apa panggil apa ni lapa tu berlain ni mana satu orang atas muradih apa dia ma ya aridu bare ia kedatangnya bare ia baru datang ma ya aridu bare ia kedatangnya iyo yani bare ia baru datang baru mari pun tak ada berada dah. Apa dia daripada waham dan kesamaran? Apa dia ma min masyakiliha daripada segala kesamaran-kesamarannya min masyakiliha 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 jamuk daripada muskilatin mufradiyan masyakili tawazir mafaili jamuk lah. Mufradiyahnya muskilatin. Masyakiliha ni jam'u muskilatin. Yakni yakni pahami kita ye muskil. Mana? Iaitulah maka ilmu itulah ye membuka apa ni pahami ye muskil tu. Mi masyakiliha daripada segala kesamare-kesamarenyo al-ahadisi an-nahwiyati an-nabawiyah min masyakiliha daripada segala kesamare-kesamarenyo
al ahaditsin nabawiyyati wal ahkam syar'iyyati, daripada kesamaran hadis-hadis bahasa Nabi. Dia pokok syariah tu, ia kesamaran, ia kita tak nampak, ia kita muskil tu. Maka ilmu Arabilah yang membuka akal dia. Yang mana gitulah. Tak kena apa nak. Patut nak ngaji ilmu nahwu ni. Semua orang kata ngaji gapo nahwu surah. Ada pedah gapo yang dengan surah nah. Dok ngaji wa amad dok. Baik keluar 3 hari ke deh. Pak tambah boleh puasa deh. Ha boleh puasa besar pahala. Keluar apa ni? 40 hari ke deh. Semula boleh puasa, semula keluar sedik. Ha nah. Pasal ngaji lah, bodoh ngaji lah. Rugi saja. Kita ngaji ilmu Arabi ni nak reti nahu. Nak reti. Nak reti Quran, nak reti hadis. Haa, dah. Dah tujuk-tujuan ngajinya. Mudah tak apa ni bagi orang tipu kita. Ni tak reti ke satu, orang boleh tipu. Wasyawaridi atas berkata masyakiliha. Wasyawaridi masalikiha. Sawa wa syawaridi. Syawaridi jam'u syaridatin. Syawaridi ni jam'u syaridatin. Segala ye nadi-nadi, ye jaga-jaga berlaku. Itu syawaridi. Wa syawaridi masalikiha. Syawaridi jam'u syaridatin. Masalikiha jam'u maslakin. Syawaridi dan segala ye nadi-nadi daripada segala jale-jalenyo, jale-jale ni ibarat-ibaratnya jale dia. Masalikiha mana ibaratiha. De segala ye nadi-nadi daripada segala jale-jalenyo, ibarat-ibaratnya al-ahadisi an-nabawiyyati wal-ahku syari'iyah lah. Ia nada, ia jaga-jaga berlaku ni deh. Apa ayah pula tu deh. Mana ada ni. Anda paham dia. Anda kerti im Arabi. Fahuwa mimma mannallahu ta'ala bihi minan ni'ami, minan ni'ami. Fahuwa maka yaitu, fahuwa maka yaitu. Fahuwa tu pun fa tafrik, tafrik pada kata fa inna min ajali. Fahuwa maka yaitu ilmul arabiyyati wal qiyasatun nahawiyyatu. Fahuwa maka yaitu ilmu ya bahasa Arab de kaidah-kaidah ya bahasa ilmu nahwu ni. Kainun mimma, mimma min taluk mahzuh, jadi khabar bagi fahuwa. Ai kainun mimma, ialah ada ia setengah daripada barang mannallahu ta'ala bihi, ia telah memberi nikmat oleh Allah Ta'ala bihi dengannya atau dengan dia dengan ma. Fahuwa maka iaitu ilmu ya bahasa Arab dan kaedah ya bahasa ilmu nahwu, ialah ada ia setengah daripada barang ia telah memberi nikmat oleh Allah Ta'ala bihi dengannya dengan mana. Apa dia? Minan ni'ami, bayi pada apa ni? Mimma tu, ma tu. Apa dia? Ma, ma mana? Minan ni'ami, daripada segala nikmat-nikmat. Setengah apa nikmat? Itu ilmu. Minan ni'ami, daripada segala nikmat-nikmat. Maka setengah daripada nikmat iaitu ilmu. Ilmu nikmat boleh ilmu ni. Dapat ilmu satu nikmat. Tak boleh nak bayar dengan harta dunia lebih ilmu ni. Wa khassa bihi
sayyida hadhil ummati duna sairil umami wa khassa bihi demanatu iyo Allah Ta'ala bihi dengannya dengan ma menar jadi poni ma ini mimma tu ma menar tu ma tu bare mimma daripada bare apa dia bare bare yani minal ilmil arabiyah lah sebab dia nya wa khassa bihi de manatu iyo ya Allah Ta'ala bihi dengannya dengan ma tu iaitu ilmu arabiyah tu manatu sayyida maf'ul lagi khassa sayyida hadhil ummati ake penghulu bagi ini umat ni siapa dia iaitu Nabi kita Muhammad lah. Dia penghulu bagi ini umat ya. Sayyida hadhil ummati ay al-ummati al-muhammadiyah al-ummati al-muhammadiyati ake penghulu bagi ini umat ia bahasa Muhammad ni siapa dia penghulu kita iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita dikatakan sayyidu hadhil ummah. Ha tentu dengan dia ada ilmu Arabiah hidup dia lebih sekali Nabi kita. Duna sairil umami. Duna tidak. Ia tinggal lagi misalnya umat-umat lain. Al-umami al-umami al-madiyati. Duna sairil umami al-umami al-madiyati tidak ia tinggal lagi daripada segala umat-umat ia dahulu. Maknanya umat ia dahulu tadi tentu dengan ilmu Arabiah. Khusus tentu ilmu Arabiah ni umat yang akhir zaman ni. Nabi Muhammad ni. Jadi apa ni? Duna sa'iri sa'iril umami al-umami al-madiyati. Tidak. Mana tak tentu dah. Duna khassabihi dah. Sa'iril umami al-umami al-madiyati. Tidak menentu ya Allah dengan dia akhirnya tinggal lagi. Bersama umat-umat ia dahulu. Dia kata apa ni? Adapun ilmu sains dan ilmu mantik itu ada dahulu lagi. Lama dah ada dah. Kamu ilmu Arabiah ni baru dah. Pas Nabi kita Muhammad aja dah. Adapun ilmu sains dan ilmu mantik itu ada dahulu lagi daripada Nabi kita. Adapun ilmu Arabiah ni ada semasa Nabi kita sahaja. Ditetu kepada Nabi kita dah ilmu Arabiyah. Tetu bagi umat Nabi lain. Mana gitu dia kata apa ni sa'iri. Waqad ja'a fi fadlihi. Waqad ja'a fi fadlihi maka
dan sesungguhnya wa qad jaa dan sesungguhnya jaa fi fadlihi telah datanglah fi fadlihi pada kelebihannya ilmu arabiyah ni. Ilmu arab ni banyak kelebihan dia wa syarafi atas pada fadlihi wa syarafi ahlihi wa syarafi ahlihi demulia oleh ahlinya ahli ilmu arabiyah orang yang ilmu arab ini mulia wa syarafi fasdana yang masyarah syarafa wa syarafi atar fadlihi wa syarafi ahlihi demulia oleh ahlinya ahli ilmu arabiyah minal ahadisin nabawiyati wal akhbari minal ahadithin nabawiyati wal akhbari wa qad jaa fi fadlihi wa syarafi ahlihi dan sesungguhnya telah datanglah pada kelebihannya dan mulia oleh ahlinya ia pani minal ahadis dah min tu mi tu bahaya belakang ni mi tu bahaya pada ma tambasitu belakang ni ma tambasitu bihi ma tambasitu belakang ma tambasitu lahu tu belakang eh bahaya belakang tu mi tu ma tambasitu lahul qawa qara'ihu wal khawatir jadi ma dan ma ni ma belakang tu ma tam basitu lahu jadi pa'in eh? Pa'in bagi ja'a dah ni asal-asal dia ni datuk belakang ming dah asariyanya wa qad jaa fi fadlihi wa syarafi ahlihi ma tanbasitu lahul qawa qara'ihu wal khawatir baru pani minal ahadisi ha tu ayo payo nak hang ni nak payah dia tu payo ha pati kena ngaji kalau tak ngaji ha oleh pati panggil pani sanak ni panggil ngaji ni sanak panggil ngaji dia apa ni kita ngaji kita biar kita lepas ngaji kita boleh baca dah ah tu panggil sanak ya molek ni ngaji ngaji panggil ngaji daurah ngaji daurah lepas ngaji dah nak baca dah baca kitab habis ngaji habis kitab nak baca tak reti ah tu tak ada manfaat dah manfaat daurah untuk we reti apa kita ngaji tu nah ha tu wajah Allah dah. Pada kita buat dek kita nak ambil sanak dengan guru, masa anak ni ngaji apa tak nak dah ngaji ni dah. Anak ngaji dengan guru anak. Demo ngaji dengan anak. Ada petali dia, sanak nama dia. Ha tu baru barakah. Wa qad jaa fi fadlihi wa syarafi ahlihi dan sesungguhnya telah datang pada kelebihannya ilmu Arabiyah
demulia oleh ahlinya ilmu Arabiyah ni. Date ma oleh bare tambasitulahu. Ma oleh bare tambasitulahu. Ma tambasitulahu oleh bare tambasitulahu matam basitu matam basitu lahu oleh bare ye gema de terbuka hati de ye suko matam basitu oleh bare ye gema de terbuka hati desuko lahu baginyo bagima alqara'ihu alqara'ihu pae bagi teng basyatu tu oleh bare ye gema de terbuko hati desuko lahu baginyo bagima alqara'ihu alqara'ihu oleh segala akaye bijo Al-Qara'ihu jam'u qarihatin. Al-Qara'ihu jam'u al-qarihati. Apa dia qarihah? Al-qarihah. Al-Qara'ihu jam'u al-qarihati. Jamak daripada al-qarihah tu mufrad dia. Apa dia al-qarihah? Al-qarihati wahiya malakatun. Wahiya malkatun atau pemalakatun.
yuqtadaru biha alal ijadati fi nazmi syari awil kitabati wahia, dan yaitu al-qarihatini malakatun. Sifat ia tetap yuqtadaru biha, ia dikuasa biha dengan dia ngamalakah ni di atas ijadah, al-ijadati fi nazmil syi'ri awil kitabati, pada mendapat ake atur syai atau kitab dah. Mananya al-qara'ihu mananya oleh segala akal-akal ia bijak. Al-qara'ihu oleh segala akal-akal ia bijak. Wal khawatiru atah pada al qara'ihu, wal khawatiru wal khawatiru dan segala litas-litase bagi wal khawatiru dan segala litas-litase hati. Mananya terbuka litas hati tu dah. Apa dia? Minal ahadisin nabawiyati wal akhbari, daripada segala hadis-hadis ia bahasa nabi, mana hadis-hadis nabi tu, wal akhbari atas pada al ahadisi, dan segala khabar-khabar. Al-akhbari ni maknanya segala kata-kata sahabat. Al-akhbar wal-akhbari dan segala kata-kata sahabat-sahabat, sahabat Nabi ya. Pada sahabat Nabi ni apa yang nak gerti juga, nak gerti yang nak gerti ilmu nahwu sarah. Minal ahadisin nabawiyati, apa dia matang bas itu, daripada segala hadis-hadis ya bahasa nabi, mana hadis nabi, wal akhbari dan segala kata-kata sahabat, wal khassi ala ta'allumihi wasti'mali tafahumihi min wasayal ulama'i wal akhbari, wal khassi demanyungguh ala ta'allumihi di atas belajar akidio akid ilmil arabiyah ni ana sungguh-sungguh, wal khassi atas mana atas kata fadlihi ya, wal khassi de menyungguh ala ta'allumihi di atas belajar akidio akid ilmil arabiyah wasti'mali tafahumihi de istimal de guna wasti'mali wasti'mali tafahumihi de isti'mal de guno tafahumihi ake pehemenyo ilmil arabiyati wasti'mali tafahumihi de isti'mal de guno ake pehemenyo ilmil arabiyati, apa dia isti'mal tafahumihi
yaitu orang apa ni, cakap apa tu sedikit tetapi mana tu banyak. Min wasayal ulama'i wal akhbari, min ta'aluk pada kata tafahumihi dia. Pahami min wasayal ulama'i, daripada segala pesene wasiat. Min wasaya, daripada pesene de wasiat ulama-ulama. Wal akhbari, atas berkata wasaya. Wal akhbari, de segala khabar-khabar. Wal akhyari, wal akhyari atah pada al ulama'i, wal akhyari atah pada al ulama'i, wal akhyari desgalo orang-orang yang lebih. Maknanya wasaya la ulama'i wal akhyari, daripada segala pesene wasiat ulama, desgalo orang-orang yang lebih tu. Ia pesen wasiat ni, gini pesen dari dia tu. Nak faham tu payah. Negeri ilmu Arabi. Wala tanfi ilmahu ad-dawawin wad-dafatir. Wala tanfi, wala Allah kata tafi, wala tafi, wala tafi kata tafi, wala tafi wala tafi ilmahu wala tafi, dan tiada sempurna. Wala tafi ilmahu, dan tiada sempurna ilmahu ake mengetahui ake dia. Ilmahu maksudnya tafi, dan tiada sempurna ake mengetahui ake dia. Ake ilmal arabiyati ni ad-dawawinu, maknanya bagi tafiyah, ad-dawawinu oleh segala buku-buku tulis. Ad-dawawinu ni apa panggil apa ni, ad-dawawinu jam'u daftarin, maksud dia dawawinu jam'u daftarin, segala buku-buku tulis. Dan tiada sempurna ake mengetahui ake dia, ake ilmil Arabiyah oleh segala buku-buku tulis. Waddafatiru, ia sepuluh waddafatiru ni panik Allah. Supaya tak murad dia tu abang dia apa ni, waddafat tu buku daftar, buku tulis, buku tulis atas murad dia. Waddafat tu abang dia apa ni, buku tulis ke abang dia apa ni, ni kita gini mana apa ni, buku catik tem abang dia. Addafat tu ni segala buku catik tem gua buat tulis tak boleh nota tu catik tem kita ni tulis kapa dia, kapa dia tu. Ad-dawawinu jam'u daf, ya okay. Ad-dafatiru dah. Ad-dafatiru tu jam'u daftarinya. Ad-dawawinu jam'u ad-diwani, ya. Tukar-tukar mula. Ad-dawawinu jam'u ad-diwani, wad-dafatiru jam'u daftarin. Ia semakna aja, maknanya segala buku-buku tulis. Kata segala buku-buku tulis. Kita cek-cek tu dah. Kita sepenuhnya malah kena kerti ilmu Arabiyah. Kita nak tulis ni lagi mana deh.
wa inna min ajalli ma wudi'a fihi minal muqaddimati al mukhtasarati. Wa inna min ajalli ma wudi'a atah. Atah pada kata ni. Atah pada kata. Atah pada kata. Fa inna min ajalli ma wudi'a. Tak ada yang nombor sali. Wa inna min ajalli ma wudi'a fihi. Dan bahawasa setengah daripada sebesar-besar bagi bara. Wudi'a fihi. Ye dihata akedio akema fihi padonya pada ilmu Arabiyah ne. Min ami bayar pada mawudi abriya ma minal muqaddimatil mukhtasarati daripada segala pendahuluan mungkin bagi pendahuluan minal muqaddimati daripada segala pendahulu bagi mukhtasar kita ia pendek tak ia rekas muqaddimah segala pendahulu segala pendahulu bagi mukhtasar bagi kita ia pendek tak ia rekas. Oh, tak ada, tak kena dah. Buat-buat tadi. Mana-mana tak ada kata. Tak ada kata. Wastima litafahumihi dah. Hanya kata apa ni. Terkapai sedikit makna. Terkapai bukan dah. Terkena situ. Terkena bukan situ dah. Wastima tafahumi atas. Atas pada kata. Wal khosi dah. Maknanya. Wastima tafahumihi dah kata. De istima de guna akepehemenya. Bukan mana. Terkapai sedikit tu bukan terkena dah. Yang belakang dah. Wasti'mali tafahumihi tadi dah. Jangan berkata apa ni. Cakap pes dikit makna tu banyak bukan tak kena dah. Untuk belakang ke. Al-muqtasarati apa jalan dah. Minal muqaddimatil mukhtasarati daripada segala muqaddimah pokok segala pendahulu bagi mukhtasar bagi kita ia ringkas ni mujallal mukhtasar apa dia al mukhtasarati yaitu cakap sedikit tetapi makna tu banyak tu mukhtasar. Kita ia rekas. Kita ia kecil. Kita ia kecil tapi walaupun kecil dalam makna dia. Itu makna mukhtasar maknanya cakap sedikit tetapi makna tu banyak. Wallumai. Wallumai al-mutakhayyarati. Wallumai atah pada kata al-muqaddimati wallumai al-mutakhayyarati wallumai al-lumai al-lumai
walumaknya. Walumak ini jamak daripada lam'an. Ia daripada apa ni? Lam'a. Lam'a yalma'u lam'an. Daripada mahdi dia, lam'a yalma'u lam'a yalma'u lam'an. Abang ni apa ni? Gile gemile. Bercahaya. Walumai dan segala gile gemile. Segala cahaya. Al-mutakhayyarati. Ayat al-mutakhayyarati ye dipilih akhirio, ye dipilih akhirio muqaddimatan, muqaddimata syaikhi. Oh belakang muqaddimata ni isim bagi innamin. Allah payah. Jadi apa ni? Muqaddimata syaikhi isim bagi inna mu'akhar min tu min ajal lima ni jadi khob min ta'aluk mahzu jadi khobba inna muqaddam. Asal-asal dianya wa inna muqaddimata syaikhi al-faqihi al-ustazi al-muqri al-muqri al-muhaqqiqi al-mujawwidi faridi dahrihi wa nujbati ahli asrihi abi abdillahi muhammad ibn dawuda as-sunhaji. Baru apa ni? Kainun min ajal lima. Oh baik, ayuh kita lah. Wa inna dan bahawa sungguhnya muqaddimata syaikhi muqaddimuh bagi syekh ni. Muqaddimuh bagi tak dia lah. Muqaddimuh bagi syekh. Syekh mana guru. Mungkin bagi guru al-faqihi ye faqih. Maknanya ye alif ekoh. Ya ni. Syekh al-faqihi as-syekh bani al-faqihi bada pada as-syekh dia. Nah, syekh mana al-faqihi ye alif ekoh. Ye pandai lupa ekoh. Lagi al-ustazi. Ya ni ustaz. Al-muqri. Ya muqri. Dia ni ya al-muqri, ya muqri. Al-muqri panggil pun ni ya membaca. Sepon ni lah panggil pun ni. Sepon sak bakal ngajar dah. Patah ada sebelah dia tu. Ha tu makan muqri panggil tu. Ya, orang tu baca sepakai Johora dah. Dah. Sepakai anak dan anak demo baca anak ada dengar anak pandai orang atau ngi muqri. Al muqri ye membaca. Tagi al muhaqqiqi. Ye muhaqqiq dia ni. Ye tahqiq ilmu dia. Al mujawidi lagi ye mujawid. Ye ketunggal. Al mujawidi dia pernah dia apa ni al-muqri dia al-muqri ni guru suruh maka dia baca atau panggil al-muqri ya. Al-muqri ni dia membaca iaitu guru suruh maka dia baca atau panggil al-muqri. Al-muhaqqiqi dia muhaqqiq dia ni dia tahqiq ilmu dia ni. Lagi pula al-mujawwidi lagi pula ia mengelukkan okay. Al-mujawidi ia mengelukkan okay. Yani dia mendate akan suatu dengan elok dengan comel teman al-mujawidi al-mujawidi ia mengelukkan okay. Yani dia mendate akan sesuatu dengan elok masalah ke apa-apa comel ya kok mari dah. Faridi dahrihi lagi ye ketunggalnya semua ni panggil apa ni atau ada kata lagi ya
ya zuhur Allah lah. Atas berkata al-faqih dia. Farid di daharihi ye ketunggale masonyo mas asyaykhi ni. Masa dia tu dia lebih sekali. Mana Farid dia? Farid di daharihi ye ketunggale masonyo mas asyaykhi. Maknanya pada masa dia dia lebih sekali. Wanu jabati ahli asrihi wanu jabati de terpilih. Daya terpilih atau lagi semua kata kata apa ni al-faqih lagi semua nah. Bukan. Atas pada al-muqri ya semua nah. Jadi apa ni faridi daharihi wanuj bati semua atas pada al-muqri ya. Lagi wanuj bati ahli asrihi ye terpilih bagi ahli masanya asyaykhi siapa dia Abi Abadah, Abadah al-Syekh dia. Abi Abdillahi. Dia ni, nama dia Abi Abdillah Muhammad bin Dao Asun Haji. Urifa bibni Ajurrumi. Urifa. Jumlah dia, jumlah urifa. Jumlah urifa jadi pada Muhammad. Siapa dia Muhammad Dao Asun Haji. As-sun haji apa tu lah urifa hala kaunihi urifa haka de'enyo Muhammad bin dah as-sun haji ni urifa yang dikena ialah dikena akhirnya dengan nama ibni Ajurrumi lagi dia dah anak bagi Ajurrumi. Maknanya dia ni anak bagi Asun Haji Muhammad bin Daud. Daud tu pak dia. Muhammad ni Daud. Urifa dikena akhirnya. Diketahui akhirnya ke Muhammad ni. Urifa dikena dengan ibni Ajurrumi. Anak bagi Ajurrumi. Anak bagi kita Jermiyah tau. Hajar minyak sunnah haji deh, sunnah haji itu lah. Ha. Jadi pengarah kita ini, pengarah kita makudi ini, yaitu anak bagi pengarah kita hajar minyak. Ha. Mananya pok paling anak paling. Urifa dikena akhirnya akhir Muhammad bin Dau Asun Haji ni dengan ibni Ajurrumi. Fahiya miftahu ilmil lisani wa misbahu ghaibil bayani. Fahiya maka yaitu muqaddimatu syaikhina. Fahiya maka yaitu muqaddimatu syaikhina. Muqaddimu syaikhina miftahu ilmi lisani ialah anak koci bagi ilmu lisan, bagi ilmu lidah, bila ilmu lisan ilmu Arabi lah. Fahiyya maka yaitu muqaddimatu syaykhi ni miftahu ilmi lisani ialah anak koci bagi ilmu lisan. Ilmi lisani al-lughatil arabiyyati alladhi huwa ilmul arabiyyah. Ada hadis ilmi lisani ai ilmi al-lughati al-arabiyyati alladhi huwa ilmul arabiyyati. Ilmu lisan yaitu ilmu lughah ya bahasa Arab. Yan yaitu ilmu ya bahasa Arab. Dia sebagai pemuda dah ngerti ilmu Arabi ni. Wa misbahu atah berkata miftahu.
wa misbahu ghaibil bayani wa misbahu deplito deplito bagi ye bagi ye tak nyata pada kenyataan wa misbahu ghaibil bayani deplito bagi ye tak nyata daripada kenyataan wahia wa inkanat sahlatal ma'khazi wal ibarati wadihatal musuli wal isyarati tahataju ilat tanbihi ala muqaffaliha wahia wa inkanat wallahu a'lam. Mari tak bagi baca lewat mari dah. Yang mula ni tak ni dah. Tak bagi baca dah. Kedim ada lagi dah. Kitab Abniyatil Asma'i wal Af'ali. Kitabu ayahaza kitabu. Kitabu ayahaza kitabu. Bermula ini ialah kitab Abniyatil Asma'i wal Af'ali. Yang nama kitab. Lil alimi bagi orang yang alim. Al-fadili yang lebih iyo. Siapa dia? Ahmad abada pada al-alimi al-fadili Ahmad bin Muhammadin Ahmad bin Muhammad Zain Ahmad bin Muhammad Zain Ahmad bin Muhammad Zain Ibni Mustafa Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa dia apa ni Muhammad Zain Muhammad Zain ni tua kitab Faridah eh. Kitab Faridah nama dia Muhammad Zain. Al-Fatani ye dibaso akedio kepada Nabi Fatani semua sekali ni. Ahmad Muhammad Zain semua ni oleh Fatani semua. Al-Mutawaffa ye diwafa akedio ake Ahmad ni. Lailatul Arba'i pada malam Rabu. Hadiyata asyarata 11 hari bulan Zilhijjah lail al-mutawaffa lailatal arbi'i hadiyata asyarata Zilhijj syarifati yang diwafa akhiriyo ke Ahmad bin Muhammad Zain pada malam Rabu 11 hari bulan Zilhijjah Asy-Syarifati yang mulia sanata pada tahun 1325 Al-Khamisati wal-Isyirina ba'dal alfi was-salasami'ati Al-Khamisati limo wal-Isyirina de 20 ba'dal alfi ba'da ba'da talu mahzu ha pada al-khamisatu isyrina hala qawni haka inatan ba'dal alfi haka ada enyo 25 tu iyalah ada iyo kama dia daripada 1000 wassala sumi'ati dia 300 maknanya 1325 ada hijrah diwafa'ake dia bil haramil makkiyi di tanah haram Mekah bil haramil makkiyi di tanah haram Mekah diwafa' di Mekah tayyaballahu ta'ala sarahum tayyaba mudah-mudahan apa jumlah doa iyah mudah-mudahan membaik oleh Allah Ta'ala sarahum ake tanah kuburnya tarahum ake tanah kubur mereka itu
tayyaballahu ta'ala sarahum, mudah-mudahan membaik oleh Allah Ta'ala sarahum ake tanah kubur mereka itu, mereka itu tanah kubur mereka itu Ahmad dan Muhammad Azing dan Mustafa wa rahimahum, dan mudah-mudahan memberi rahmat ya Allah hum ake mereka itu ake Ahmad dan Muhammad Azing dan Mustafa wa nafa'ana bi barakatihim, dan mudah-mudahan memberi manfaat ake kita bi barakatihim ai bi sabab ya barakatihim, dengan sebab berkat mereka itu Ahmad dan Muhammad Azing dan Mustafa. Amin ai istajib doa'ana ya Allah. Amin. Amin ai istajib doa'ana ya Allah. Perkene olehmu ake doa kami nak ayat ni. Dia kata tayyabah doa tu. Perkene olehmu ake doa kami ni Allah. Wayalihirris. Ada wayalihir. Wayalihirrisalatul fatoniyatu fi ilmin nahawi lil muallifil mazkuri wa yalihi de mengiringi akhirio akhir hadal kitab ni oleh risalah ia bahasa fataninya ia mula-mula ia dalam ni ada tiga dah ada kitab semua kita mula-mula surah ia kedua nahm tiga syair dah atau mengiringinya wa yalihi de mengiringi akhirio akhir hadal kitab oleh risalah ia bahasa fatani salah ini fi fi taluk mahzuh har risalah tu dong hala kauni haka inatan fi fi bayani ilmin nahwi haka ada enyo risalah al fataniyah ialah ada ia fi fi bayani pada menyata ke ak ilmu nahwu tengok tu bahasa ilmu nahwu bagi siapa dia lil muallifil mazkur ke lil muallifil mazkuri salah fataniyah ni bagi muallif bagi orang yang mengarah al mazkuri ya disebut akhirio maksudnya iaitu bagi Ahmad yang buat bagi Ahmad lah bagi al mazkur iaitu Ahmad bin Muhammad Zain wa bi asfali kullin risalataini ta'aliqatun lataifun katabaha alaihima al-musannifu wal-haqiru Ismailu benu Abdul Ismailu Ismailu benu Abdil Qadiri Abdil Qadiri bin Mustafa al-Fataniyu al-Madhkuru min ghairi muraja'atin ghaliban wal marju minallahi an naf'u biha wa yumtazu baina ma katabahu al musannifu wa baina as-sani bisat ngasat lil musannifi fi akhiril qawlati wa lis-sani bismihi aw bi khuluwihi an zalika ghaliban wa bi asfali kullin wa bi asfali ba ta'aluk mahzuh jadi khabar muqaddam ta'aliqatun belakang tu mu bertada muakhad ni asal dianya wa ta'aliqatun lataifun sabitatun bi asfali ataupun kainatun bi asfali itu kan itu makna itu makna wa bi asfali de sabit dan adalah dengan sebelah bawah bagi tiap-tiap wa bi asfali kulin de dan de sabit dan adalah dengan sebelah bawah bagi tiap-tiap pada dua risalah pada dua risalah mana hadi mana dua risalah ya pertama asma ada yang kedua Arisalatul Fataniyah ada. Ha, kedua dah, dua salat. Dua risalah iaitu yang pertama kitab Abni Semak. Yang kedua Risalah Fataniyah dah. Ha. Ha, sebelah bawah dia dah. Sebelah bawah dia ni
Ha, sebelah bawah sekali je. Ya, ada garis set, ada garis set. Ha. Ta'aliqatun. Serta ta'aliq. Serta ta'aliq. La ta'ifun iya. Lemah lembut. Maknanya ia sedikit. Mana ia ada tali je bawah-bawah. Ta'aliq ada katungnya dia dah. Nah, ini nak bahas apa? Maksudnya kata ni, apa dia, apa dia, mari mana, mari mana dah. Kata baha alaihima ye manulis. Kata baha ye manulis akhirio. Ye manulis akhirio akhir ta'aliqatun. Alaihima di atas kedua-duanya. Jadi, wari salak tau. Salah tayininya. Manulis oleh musannih. Siapa dia musannih? Al-musannifu wa huwa Ahmadu bin Muhammad Zain. Al-Mustafa dah. Wal-haqiru atas dia musannih. Wal-haqiru de oleh orang yelekeh de yehino. Siapa dia? Ismail. Badabat Al-Haqiru. Ismail bin Abdul Qadiri. Ismail ya'an Abdul Qadir. Abdul Qadir ya'an Mustafa. Al-Fatoniyu Al-Mazkuru. Ia disebut akhirnya Al-Mazkur, iaitu Zaini bin Mustafa dia ni. Mana dia apa ni? Wari bawah dia ke orang lain ni. Mananya tok dia ni tok tolong orang. Tok dia ni Mustafa Dakar. Musanih Ahmad tok dia pun Mustafa. Ismail tok dia pun Mustafa juga. Gitu. Wali belakang dah. Anak cucu. Apa ni? Anak cucu tuk dia. Alim belakang. Min ghairi muraja'atin ghaliban. Daripada ketika muraja'ah. Daripada tiada apa ni? Ulis semula dah. Tahu dah lah. Siapa dia Mustafa dah. Pada ghalib. Wal marjudah bermula ya diharap. Tak ada mula. Daripada Allah Ta'ala an-naf'u ialah manfaat pula ambil guna biha dengan dia dengan ta'aliqatun wayumtazu dan dibezo bainama katabahul musannifu di antara bare apa dia bare ma bare ay min ta'aliqatin. Tak talik katung-katungnya kan beza dah beza hon yang musanne kata ya dua tu musanne dek Ismail ha ada bawah tu nak u tahu ah ni yang musanne kata ha yo gini gini kan Ismail kata halak mano dah de di beza di antara bare kata bahul musannifu ye manulis ake dio ake ma oleh musanne apa dia musanne Ahmad dia. De di antara asani yang kedua, dia kedua. Asani iaitu Ismail. Karena beza, dia beza dia biosok ngah. Batal kata yum tazu. Di beza ngah sak. Tu dia rosot dah, rosot. Ha cek tu. Atau musanni. Ngah sak lil musanni fi bagi musanni. Musanni tu dia rosot. Mana dia kata ni? Fi akhiril qaulati. Fi talmazu. Habis rosot am. Hala kaunihi bani lil musannifi la ta'alluq mahzu ha pada sat hala kaunihi musyaram bihi lil musannifi ha kad enyo rosad musyaram bihi lil musannifi ialah diisyarat, ditunjuk dengan dengar sot bagi musannih. Mana? Fi akhiril qawlati ay hala qawnihi kainan hakada enyuh rusot. Ialah ada ia pada akhir perkata akhir kata pun jadi rusot. Kata itu boleh jadi rusot. Ada bawah dia pun. Itu boleh pada rusot hati bagi musannih. Kalau pun nama tu, ayah pun nama. Was walisani atau pada lil musannifi de bagian kedua ni kedua iaitu Ismail bismihi dengan namanya Ismail
au bi khuluwati au bi khuluwihi au bi khuluwihi an zalika atau dengan sunyinya Ismail itu an zalika dari au bi khuluwihi atau dengan sunyinya asani an zalika daripada demikian itu kaitu ismihi pada ghalib perkebiasaan itu ada dia tebut nama kalau dia buat nama lah kullu nuskhatin lam yakun fiha khatmu nakhlil muallifi ada tu kullu nuskhatin bermula tiap-tiap nuskhah apa dia nuskhah salinnya mata tu nuskhah salinnya kitab salinnya kitab salinnya mata bermula tiap-tiap nuskhah lam yakun fiha khatmu najlil muallifi fahiyya masruqatun bermula tiada nuskhah ia tiada ada fiha pada nuskhah ni khatmu cok najlil muallifi cok anak cucu cok anak cucu ya cok ni pun tak cok mahu cok lah cok lah cok tak aku kena ada cok dah cok dah kita panggil panggil cok lah panggil ini apa ni kita panggil cok panggil dia cok dah haa wak cok ni cok ni cok lah kena cok tak aku kita panggil cok panggil dia dia panggil nak nama dia cok lah ya cok lah buat tiap-tiap nuskhah ia tiada-ada pada nuskhah ni cok anak cucu bagi mu'alif fahiyya maka iaitu maka iaitu nuskhah ia tiada-ada padanya cok cucu mu'alif ni masruqatun ia dicuri akhir dia akhir nuskhah tu akhir curi dia tabung dia lah tu cok dia tu jadi tabung badar lah tabung panggil badar pada khatmu tu tabu hazal kitabi mahfuzun linajlil muallifi fala yajuzu li ahadin tab'uhu illa bi iznihi wa ridahu tab'u hazal kitabi bawa tabu cetak ini kitab ni mahfuzun jadi pelihara akhir dia bagi anak cucu muallif atau pengarang atau cuma musannih fala yajuzu maka tiada haruf bagi seorang tabuhu oleh mentabu akadiyo oleh mencetak akadiyo akad hadal kitabi illa mereka boleh cetak tabu bi iznihi wa ridahu dengan izinnya izin najlil muallifi wa ridahu deredo najlil muallifi yang itu banyak itu kosik-kosik ya Bismillahirrahmanirrahim. Betul je depan. Betul je. Jadi betul ke jam apa? Umi. Betul. Tak apa. Tak modus sangat berat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-kalimatu imma ismun wa imma fi'lun. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Ar-Rahmani Tuhan yang amat pemurah Ar-Rahimi lagi Tuhan yang amat mengasihani. Alhamdulillah. Alhamdu bermula puji-puji itu bermula segala puji-puji itu selak bermakna dia orang alhamdu bermula puji-puji itu puji yang empat atau mukhtasun au milkun lillahi ila tertentu ia dan milik ia alhamdu bagi Allah Allah Rabbi pada Allah Rabbil alami Rabbi ay khaliqi wa malikil alami Rabbi ay khaliqi wa malikil alami Tuhan ia milik. Tuhan ia memerintah. Tuhan ia menjadi atas sekalian alam. Rabbi ay khaliqi. Tuhan ia menjadi. Tuhan ia mencipta.
Tuhan yang milik. Sekali alat ni. Semua alat ni yang dia berlaku. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Demo wa sallallahu demo damudaha muslawa oleh Allah. Salam at-tahiyah membesar. Demo damudaha muslawa membesar oleh Allah di atas penghulu kami, sahabat penghulu kami Muhammadin pada wasidina Nabi Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi dan di atas keluarganya Sayyidina Muhammad wa sahbihi dan sahabat-sahabatnya Sayyidina Muhammad. Mula-mula semua sekali dia turun rahmat di atas Nabi dan keluarga dia dan sahabat-sahabat dia. Wa salam atas pada salam wa salam dan mudah-mudahan mesejahtera ia meselamat ia Allah akhir Nabi kita keluarganya dan sahabat-sahabatnya. Al-kalimatu. Al-kalimatu bermula kalimah itu. Al-kalimatu bermula kalimah itu imma ismun wa imma fi'lun wa imma harfun. Ada kalau ialah isim, dia ada kalau ialah fi'l, dia ada kalau ialah harah. Dia sebut kalimah benar tiga. Iseng, pe'e, arah. Tapi dalam bak ilmu sorah, dia tak bahas arah. Dalam bak sorah, dia bahas dua aja. Apa ni? Iseng, de pe'e. Dia kata, wala yubahasu fihi fissorfi. Wala yubahasu fihi, de tiada dibahas. Tiada dibicara. Fihi pada al-harfi ni fi sarfi fi ilmi sarfi wala yubahasu fihi da tiada dibahas da tiada dibicara fihi padanya pada al-harfi ni pada harah ni fi sarfi ay hala kaunihi kainan fi sarfi kalau mahzufi dah pada apa ni khafihi hala kaunihi kainan fi ilmi sarfi haka ada enyo harah tu ialah ada ia pada ilmu sarah maknanya pada ilmu sarah dia terbahas harah hanya harah-harah ni dibahas dalam ilmu nahu tak jumpa cari kalau dalam sarah harah. Walismu imma jamidun wa huwa alladhi lam yu'khadh min ghairihi wa lam tulahaz fihi wasfiyatun wa yakunu isma zatin ka rajulin aw isma ma'nan ghairi hadasin ka hinin wa nurin aw isman ma'nan huwa hadasun ka fahmin. Walismu dan isi itu, walismu dan bermula isi itu, walismu dan bermula isi itu imma jamidun ayo buka data kata wa imma mustaqun imma ada kalau ialah ia jamid de ada kalau ia mustaq isin isin pecah dua pula isin pecah dua isin ni. Ada kala ia jamik. Jamik itu tasrih. Biasa mana jamik? Jamik semana beku. Jamik yang mananya lapar tu. Kalimah tu tasrih. Sebab kata apa ni? Sebab kata mana tasrih? Kalimah tu tasrih sebab kata apa ni? Sebab kata apa ni rajulin. Rajulin. Mana tasrih? Kalau tasmin itu tasrih sebab katanya daraba ya daribu ha itu tasrih lapa daraba tu panggil mushtaq ya lawe dia lawe jamik mushtaq apa dia mushtaq lapa ia boleh tasrih sebab kata daraba nasara ada pun jamik ni lapa ia tak boleh tasrih tapi apa tarikh dia dah imma jamidun ai imma ismun jamidun imma imma ismun jamidun ada kala isi ya jamid apa tarikh dia
wa huwa alladhi lam yu'khad min ghairihi wa lam tulahaz fihi wasfiyatun wa huwa dan yaitu alismul jamidu isim ya jamid alladhi ay alismul ladhi alladhi ay alismul ladhi lam yu'khad min ghairihi ialah isim ia tidak diambil akhirnya daripada yang lain daripadanya wahuwa dan yaitu alismul jamidu alladhi ay alismul ladhi lam yu'khad min ghairihi ialah isim yang tidak diambil akhirnya alladhi isim jadi ambil min ghairihi daripada yang lain daripadanya daripada alladhi isim aje sore-sore dia bukan mari lemah mana dok dia lagi pula walam tulahaus sini apa dia ghairihi dah apa dia min ghairihi dah ghairihi dah ai ai wal muradu bil ghairihuna ada pada kata ghairihi tu ya lain dia ya lain ai wal muradu bil ghairihuna al masdaru wal fi'lu ah ghairihi tu ay wal muradu bil ghairihuna dan bermula dikehendaki dengan ia lain di sini al masdaru wal fi'lu al masdaru awil fi'lu masdar atau fi'l walam tulahaz fihi wasfiyatun dan tidak disila jadi dipandai walam tulahaz de tidak disila jadi dipandai akedio walam tulahaz fihi dan tiada disila padanya tiada dipandai padanya pada al-lazi pada isin pada isi jamik wasfiyatun ay kaunuhu wasfan ake keadaannya wasah wasfiyatun ay kaunuhu wasfan ake keadaannya wasah dia ni bukan wasah bila sebut wasah bila sebut wasah benar tiga kaidah ilmu Arabi kata iza utliqal wasfu ing sarafa إذا أطلق الوصف انصرف إلى اسم الفاعل واسم المفعول وصف مشبعة وإلى الإطلاق من الاستعمال بنا إلى الإطلاق أكي واسع نستعي البرطالي إيا وبعد اسم فاعل تأسير مفعول وصف مشبعة إذا هذا أنا أتركه كسبب أنا أتركه لا سوموا لي أبامي اسم فاعل wa yakunu isma zatin karajulin wa yakunu dan ada iyo
Wayakunu dan ada iyo alismul jamidu. Isim jamik ni. Ini pernah pecah lah ni. Pecah sejamik ni. Pecah pecah dia sejamik, pecah dah berapa dah. Sejamik pecah kepada isma zatin, isma ma'anan ghairi hadasin. Dan adalah iyo alismul jamidu ni. Isma zatin, isim zat. Isma zatin ai isman dalan ala zatin. Isma zatin ai isman dalan ala zatin. Ialah isim ia menunjuk ia tak zat. Ada sesuatu. Ada misal dia karajulin. Setelah parajulin. Karajulin seperti para julin kara julin kah dah kah tu kaharaja asli taluk mahzuf jadi khabar bagi mubtada ya mahzuf ni misal bagi sezak mana sezak ai wazalika wazalika ismu zatin kainun kalafuzi rajulin wazalika wazalika dan demikian itu wazalika dan bermula demikian itu apa pun zalika itu bagaimana zalika anikah salam mahzuh dah karajulin itu kaharaja ta'aluk mahzuh jadi khabar bagi mubtadaya mahzuh tak kena wazalika kainun kalafuzi rajulin gitu wazalika dan demikian itu wazalika dan bermula demikian itu isizak ialah ada ia seperti lapar rajulin rajulin tu orang panggil isizak namo ia tunjuk di atas zak sesuatu dah maka rajulin tu lapar rajulin tu orang panggil isizamik kita serih dia dah boleh nak kata rajulayar dulu boleh dah au isman ma'anan au isma atau berada isma zatin au isma ma'anan ghairi hadasin atau isi ma'ano ia tidak kedatangnya ia bukan hadas dia apa ni au au ataupun isi ma'ano ma'ananya isman dalan ala ma'nan atau ising ia tunjuk di atas mano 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 tu ghairi pada mano ghairi hadasin ia tiada kedatangnya bukan hadas apa dia ya bani tiak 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 hadas dikatakan mano tetapi tiak tiak mano tak mesti hadas ada tiak tiak hadas kalau dia hadah ni benda buat atas sebab kata-kata darbi pukul ha pukul lagi benda buat atas ha ya pukul ko tolong ko ditolong dia masdar masdar tak panggil hadasun dia apa ni tiak-tiak hadah dikata ke maknan tetapi tiak-tiak mano tidak dikata ke hadas nah tu kata ilmu nahwu dah tiak-tiak hadas dikata ke makna tetapi tiap-tiap makna tidak dikata ke hadas ada misal dia kahinin wanurin seperti lapahinin lapanurin hima hima ketika dah maknanya ketika nur bercahaya ada hinin ana ketika nur bercahaya. Jadi ini nur dia panggil isi mano ada mano tu tapi bukan hadah mana hadah ada ni daraba ya darban tu hadahnya ya kahinin sebab tak kala ki hadah kan misal ni kahinin misal dah kah tu kali misal nah misal bagi isma makna ghair hadasin seperti lapa hinin belapa nurin dua au isma ma'anan huwa hadasun atau isim ano au au isman
dalan ala ma'nan huwa hadasun atau ising ia tunjuk ia dak tahu mano huwa yan yaitu makna tu dia hadas dah huwa hadasun yan bermula ia ia maknan dah ila hadah ya huwa hadasun huwa jadi mubtada hadasun tu khabar jumlah mubtada khabar sifat pada maknan atau makna ya yan bermula ia ia makna ila hadah dah ila hadas misal dia kafahmin selapa fahaminya kafahmin fahamin dah fahamin apa panggil isim makna ada makna ya hadah ada fahima ya masdar dari fahima ya fahu fahman fahami itu mas isinya mana fahami itu masdar isim boleh masdar isim apa ni masdar masdar isim ya wa amma mushtaqun wa imma wa imma ke amma wa imma dah bawa ni balik bawa hamzah dah bukan wa amma wa imma atas pada kata imma jamidun wa imma mushtaqun dan ada kala isim tu ialah mushtaq mushtaqun ai ismun mushtaqun ai ismun mushtaqun dan isim ia boleh ia dimushtaq akhir dia mana ia dipecah akhir dia ia diambil akhir daripada mana-mana dah sebab kata apa ni daraba ya daribu dah mushtaq daripada darbi dah apa tarikh dia mushtaq ni wa huwa al ma'khudhu min ismil hadasi al mulahazatu fihi al wasfiyatu ka alimi wa afdala wahuwa dan yaitu alismul mushtaqu al-ma'akhuzu ay alismu al-ma'akhuzu ila isim ia diambil akhir dia ambil-ambil min ismil hadasi dari isim hadah min ismi ay min ismin dalin alal hadasi daripada isim ia menunjuk ia tak terhadas di atas kedatangnya so berkata apa ni mereka berkata darabi dah hadah dah jadi daraba yadribu daraba yadribu mustahil daripada darabi haa dari situ dah bukan apa ni darabi bersama daraba dah tapi ia bahas lagi dah dalam bab apa ni ilmu suara yang bahas Alkitab mana Alkitab kailanin tu je bahas so kata dok so kata masdar tu mari di PM adi so kata dok PM adi tu mari di masdar dok ikhilah ulama di antara ulama kupu ada basuruh dah Alkitab kailanin dia ada bahas cepat mushtaq dia dah al-mulahazatu sifat pada kata al-mulahazat al-ma'khuzu sifat ayat al-ma'khuzu tu ya sifat ayat pertama tu al-mulahazatu sifat ayat kedua dah bagi tuan melayu wahwa dah al-mulahazatu fihi ia disila ia dipandai fihi padanya pada alismi al wasfiyatu ay qawnuhu wasfan ake kadeenya wasah ake kadeenya isilah wasah ada misal dia ka alimi alimi tu wasah seperti seperti apa alimi ka alimi kah tu kah tu kah raja asli taluk mahzuf jadi khabar bagi mubtada mahzuf tak kede wazalika wazalika alismul mushtaqu kainun kalafuzi alimi wa afdala dan bermula demikian itu isim yang mushtaq ialah ada ia seperti apa alimi mana ia alim alim isim pa'in isim pa'in itu ia wasah itu isim pa'in berkata wani wasah nak tiga dah isim pa'in ke isim ma'un ke dah wa afdala dia afdala isim tafdil
wa aqallu hurufi alismil mujarradi. Suka habis ni. Ni lepas bab surah ni. Salasatun wa aqsaruha khamsatun. Kata Allah. Lepas Zuhur dah. Lepas Zuhur selalu. Lepas Zuhur dah. Lepas Zuhur ketiga. Selalu.